Okey, ha, cikgu akan bermula sekarang. Ha, tolong offkan mic dulu. Ha, cikgu nak semua tolong off mic. Ha, seperti yang cikgu cakap sebelum ni, ha, bila cikgu sedang bercakap, ha, tolong beri perhatian. Bila cikgu buka sesi, ha, baru kita akan mula berbincang. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Alhamdulillah, pada hari ini kita akan bertemu kembali dalam sesi pengajaran pembelajaran secara Google Meet pada hari Sabtu, dan cikgu harap insyaAllah pada hari ini sebab hari cuti mungkin akan ramai yang join ataupun mungkin juga ada juga ibu bapa yang menghadapi kekangan. Tapi tak apa, cikgu record dan cikgu akan share kemudian. Dan hari ini cikgu akan gabungkan dua kelas saja. Ada minggu Sabtu minggu lepas cikgu gabung lima kelas. Tetapi untuk memudahkan cikgu nak kenal kamu, cikgu hanya buat satu Zuhal dan satu Bumi sebab cikgu ajar kamu dan insyaAllah cikgu akan kenal kamu. Macam minggu lepas memang ada muka-muka yang cikgu tak kenal pun. Okey, dan hari ini cikgu akan mengajar tentang pengenalan pecahan. Kalau ikutkan, cikgu akan sentuh ni pada minggu depan. Tapi kemungkinan hari Rabu minggu depan cikgu mungkin tak sempat buat secara Google Meet, tapi cikgu akan buat secara hari ini. Pada hari Rabu nanti cikgu akan bagi modul yang kamu akan buat. Apa yang kamu akan buat dalam modul pada hari Rabu nanti adalah apa yang kita belajar pada hari ini. Okey. Cikgu dah minta kamu lihat buku teks muka surat 2 dan muka surat 3. Apa itu pecahan? Kamu dah tengok dalam muka surat 2-3, kamu dah nampak berkenaan dengan 1/2 dan 1/4. Okey, cikgu akan menerangkan apakah itu konsep pecahan. Okey, apa itu pecahan? Nombor yang menunjukkan sebahagian daripada cikgu, satu bahagian. Cikgu, buku teks jilid berapa? Jilid 1 ke jilid 2? Jilid 2. Jilid 1 kita dah habis. Kita nak buka muka surat jilid 2, muka surat 2 dan muka surat 3. Muka surat 2 dan muka surat 3. Lepas ni kita nak guna jilid 2 pula. Jilid 1 boleh simpanlah. Boleh buat ulang kaji kemudian. Okey, sekarang ni kita dah ada 15 orang. Sekejap, ada yang mesej cikgu. Sekejap ya. Jadi baru mula. Okey. Ada ibu bapa yang tanya cikgu. Okey. Cikgu terangkan lagi apa itu pecahan. Pecahan tu ialah nombor yang menunjukkan sebahagian daripada satu bahagian yang penuh. Okey. Dan yang kata kunci utama ialah semua bahagiannya adalah sama besar. Dia mesti, kalau menunjukkan pecahan tu, mesti semua bahagian yang terlibat mesti sama besar. Dia tak boleh ada sebelah besar, sebelah kecil. Ada orang dapat banyak, ada orang dapat sikit. Dan ini adalah contoh pecahan. Nanti cikgu akan, ini macam mana nak baca ni? Nama dia 1/2, 1/3, 1/4, 3/4. Dia 1/3. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, ha. Nak baca dia 1/2. Itu yang nampak palang. Assalamualaikum Cikgu Samsul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rosma Dennis. 1/2. Itu cara nak baca dia. Okey. Tengok gambar Cikgu A, Samsul, B dan C. Cikgu Samsul, suara pelan. Suara pelan. Kena pakai, so, kena pakai earphone. Jelas. Cuba pakai earphone. Ataupun ni. Tengok gambar A, B dan C. Okey, yang mana satu kamu rasa pecahan? A ke B ke C? Cuba jawab. Cikgu, muka surat berapa? Muka surat 2 dan 3, jilid 2. A. A ke B ke C? A. Kenapa? Kenapa? A. Kamu kenapa? A. Pecahan. Sebab siapa? Ada sama. Seperti yang cikgu sebut tadi, semua bahagian adalah sama besar.
Maknanya kalau mesti bahagian dia sama besar. B sama besar ke tak besar? Kalau B sama ke tak sama besar? Tak sama. Kalau C tak sama. Ini adalah cara nak kenal pecahan mesti sama besar. Okey. Tengok gambar ni pula. A, B, C. Yang mana sub pecahan? C. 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 Ha? C. C. Okey. A sama besar. A boleh panggil pecahan tak boleh? C. Kalau C. C. Ini. Ini. Krik. Ini Zaka. Ya ini Rosma. Ya ini seorang lagi. Afrina. Katalah sebiji kek bagi Mat. Agak boleh tak kita bagi macam-macam ni? Tak boleh sebab bahagian dia tidak sama banyak. Tak sama besar. B pun sama. Ada orang dapat kecil, ada orang dapat besar. Okey, ada orang baru masuk lagi. Selamat datang. Sekarang ada 16 orang. Okey. Bermakna pecahan adalah A, B atau C? Cikgu 18. C. 18. Cikgu. Apa dia? Buku surat berapa? Buku teks jilid 2. Buku surat 2 dan 3. Hari tadi cikgu suruh baca. Okey. A, B atau C? B. C. Betul. Okey. Yang pertama. Okey. Jangan jerit-jerit. Jangan jerit. Maknanya kamu dah faham. Konsep pecahan mesti semua bahagian adalah sama besar. Kalau kerat dua, mesti dua besar-besar sama besar. Kalau kerat, mesti empat kerat yang besar. Okey. Seterusnya. Cikgu, dua pelan. Pakai ibu. Yang lain okey? Buat sikit suara cikgu tak dengar. Yang lain dengar tak? Yang lain dengar tak suara cikgu? Mungkin dia suka suara ibu kamu. Kenapa saya tak dengar? Cuba kuatkan handphone. Kapan kalau pakai handphone, kuatkan volume handphone. Okey, sekarang ni kita nak bagaimana nak menyatakan pecahan. Bagaimana nak menyatakan pecahan? Okey. Nampak tak ada gambar? Ada empat gambar. Gambar pertama, gambar kedua, gambar ketiga, gambar keempat. Adakah empat-empat gambar ni sama? Tak. Adakah pecahan? Gambar satu. Adakah keempat gambar ni menunjukkan setengah? Adakah keempat-empat ni dibahagi tak sama besar? Tak. Sama. Sama. Walaupun dia gambarnya ada gambar bulat, ada gambar petak, ada gambar segitiga, ada gambar bintang. Tetapi semuanya dibahagikan sama besar. Okey, dengali sebagai setengah dan juga separuh. Dua-dua boleh guna. Apa syarat dia? Syarat nak dikatakan sebagai pecahan setengah atau separuh, satu daripada dua bahagian sama besar. Dia bagi dua, lepas tu satu bahagian adalah sama besar. Dibagikan dua, sebelah dan sebelah mesti sama besar. Juga dikenali sebagai satu per dua. Ini adalah cara tulisan dia. Okey. Adam, kenapa? Okey. Apa? Sentar bunyi. Okey. Ada apa sekejap anda? Okey. Ini adalah bagaimana bentuk nombor dia. Tulis 1 per 2. 1 ni bahagian yang berlorik. 2 ialah semua bahagian. Itu cara nak tulis pecahan. Yang atas 1 ni ialah bilangan yang berlorik. Yang nombor 2 di bawah ialah bilangan bahagian. Ini bahagian 1. Ni 1, ini 2. Dia berbahagian sama besar. Ini 1, ini 2. Ini 1, ini 2. Dia ada 2 bahagian dan dibahagikan sama banyak. Okey, seterusnya.
Aziz. Dia nyari. Yang ini bagi berapa? Dia bagi berapa bahagian pula? Gambar ni dia bagi berapa bahagian? Empat. Empat. Satu, dua, tiga, empat. Adakah keempat-empat ni sama besar? Ya. Ini pun sama. Di bahagian sama besar. Cikgu warnakan dulu. Bentuk segi tiga tu dibahagikan empat bahagian. Semua bahagian sama banyak. Ini inilah yang dimaksudkan sebagai suku. Okey. Satu dari empat bahagian sama besar. Empat bahagian, ambil satu. Macam kita makan sedikit. Kerat empat, kita ambil satu, dimanggil sebagai suku. Juga dipanggil sebagai satu per empat, bentuk nombor dia macam ni. Satu ni ialah bilangan yang berlorek, empat ialah bilangan semua. Itu cara nak tulis. Tapi untuk pokok ni, tolong faham. Kalau nak tulis satu, apa benda? Empat ni fungsi dia apa? Satu ni ialah bilangan yang berlorek, empat ini ialah bilangan semua bahagian. Satu, dua, tiga, empat. Semua bahagian tulis di bawah. Apa Rosma? Tak dah. Okey. Tapi boleh faham? Boleh faham ini? Boleh. Okey. Boleh. Perkenaan ni ini ada dalam buku teks muka surat 3 yang tadi muka surat 2. Yang muka surat 2 berkenaan dengan 1/2. Yang muka surat 3 berkenaan dengan 1/4. Ada dalam buku teks muka surat 3. Okey, sekarang ni kita nak pergi muka surat 4 pula. Buka buku teks muka surat 4. Muka surat 4. Apa yang ada dalam buku teks tu sama macam apa yang cikgu bentangkan ni. Okey. Yang tadi kita belajar 1/4. Yang ini kita nak tambah lagi. Cikgu warnakan dulu. Sama. Semua sama. Cikgu warnakan dua bahagian. Okey. Macam mana nak panggil benda ni? Dikenali sebagai 2/4. Maksudnya ada 4 bahagian lorik 2. Itu maksud dia. Ada 4 bahagian, 2 daripada 4 bahagian yang sama besar. Ini 1, ini 2. Ini 1, ini 2. 1, 2. Ada, kita ambil 2 dari 4 bahagian yang sama besar. Katakanlah cikgu buat macam ni. Boleh tak ini dipanggil sebagai apa? Tak boleh. Walaupun dia bagi 4, dia tak sama besar. Ada orang yang dapat banyak, ada orang yang dapat kecil. Macam ni tak boleh panggil 2/4. Mesti 4 bahagian yang sama besar. Kalau ambil 2, maknanya 2/4. Okey, dan bentuk nombor dia, 2 ni ialah bahagian lorik. Okey, go. 4 ialah bahagian semua. Itu cara nak tulis nombor dia nanti. 2 tu bilangan yang berlorik, 4 ialah bilangan semua bahagian dalam satu objek tu. Okey, seterusnya. 3/4 pula. Ini sebagai 3/4. Kalau macam ni nak lorik berapa? Betul. Ya, dikenali sebagai 3/4. Kalau gambar ni nak lorik berapa? Nak warnakan berapa? Pada gambar ni, nak warna berapa bahagian? Okey, kalau 3/4, 3 daripada 4 bahagian yang sama. Nak warna berapa? Adam, nak warnakan berapa bahagian? 3. Tak kisahlah nak warna yang bahagian. Tiga. Mesti warna. Tiga. Katalah ini adalah contoh sebiji kek. Kek hari jadi. Okey. Yang ini kalau gambar B nak warnakan berapa juga? Nak warna sama tiga juga. Maknanya
Gambar segi empat ni pun bahagi warnakan tiga. Segi tiga pun warnakan tiga. Dan yang yang panjang ni pun warnakan tiga. Ah, tu cara dia. Nak sekarang ni cikgu nak ajar kamu bagaimana nak mengenal dan menyebut pecahan tiga daripada empat bahagian yang sama besar. Untuk angka tiga ni lorik, empat ialah semua bahagian. Okey. Sampai setakat ni boleh faham? Boleh. Okey, cikgu nak test dulu. Sekarang ni cikgu nak test. Okey, cikgu akan lukis dan cikgu nak kamu jawab. Apakah nilai pecahan ni? Okey, katakanlah cikgu buat. Apakah nilai pecahan ini? Satu per dua. Satu per dua. Ada tak jawapan lain? Ada tak jawapan lain? Selain daripada satu per dua ni. Ada. Setengah ataupun separuh. Kita boleh panggil tiga jawapan ni. Boleh panggil satu dua, setengah, separuh. Kalau nombor macam mana? Kalau nombor dia macam mana? Okey. Atas ni nak tulis berapa? Atas satu. Satu. Kenapa? Bilangan yang berlori. Kalau bawah? Dua. Dua bahagian. Okey. Okey, bagus. Dah nampak faham. Hari tu tanya lagi. Okey, katakanlah cikgu ambil gambar apa eh? Okey, cikgu ambil gambar bulan. Okey, apakah jawapan bagi pecahan ni? Satu. Satu per tiga. Satu per empat. Satu per empat. Yang lorik ada satu. Yang ni ada empat bahagian. Satu per empat. Ada tak jawapan lain? Ada tak jawapan lain? Tengah. Salah. Apa lagi jawapan? Boleh panggil sebagai susu. Jangan susu pula. Okey, katakanlah cikgu buat gambar ni pula. Oh, apakah nilai pecahan ini? Tiga, empat. Okey. Sampai setakat ni boleh faham? Sampai setakat ni boleh faham? Okey, apa? Kalau ni kamu boleh baca. Ada gila yang bersurat 2, 3 dan 4. Pun boleh. Boleh sekarang ni. Ada apa-apa nak tanya tak? Cikgu lah. Kalau nak tanya. Boleh tanya. Okey, kalau nak tanya angkat tangan. Raise your hand, nampak gini. Okey, Ryan. Nah, belum lagi. Okey. Lagi tak lambang. Awal lagi ambil gambar. Okey, sekarang ni
Kita nak buat bila lagi tanya eh? Oh tak ada. Okey, sekarang ni okey, Muhammad Ryan nak tanya apa Ryan? Oh. Okey, sekarang ni kita tentang kita ni ada apa nak tanya? Ya. Oh. Jawapan ni dua makanan. Okey, so kalau tak ada cikgu kita sekarang ni kita dah buat sesi quiz. Cikgu akan bagi link. Okey, Afiq nak tanya apa Afiq? Ryan nak tanya apa Ryan? Cikgu yang latihan ni. Latihan kita buat hari Rabu nanti. Hari ni cukup terang. Hari itu buat pada hari Rabu nanti. Hari ni cikgu ada penerangan dulu. Hari Rabu nanti kita akan buat, cikgu akan bagi modul dia. Nanti hari buat Rabu nanti buat modul. Hari ni cikgu nak kamu faham dulu apa yang kita nak belajar hari Rabu. Sebab hari Rabu cikgu mungkin tak buat Google Meet. Hari ni cikgu ajar awal-awal. Okey, sekarang ni cikgu akan sekejap eh, cikgu nak setting untuk quiz eh. Siapa angkat tangan? Cikgu akan bagi link. Nanti kamu tengok kat chat masing-masing. Tengok chat masing-masing. Tengok chat. Siapa tangan? Cikgu tengok chat masing-masing. Cikgu bagi link, klik link tu. Tekan link tu. Masukkan nama. Sekarang ni tengok nampak dia ada phone call message. Masukkan nama, nama kamu lah, nama janganlah nama nama balik, masukkan nama. Masukkan nama. Okey, Ashifa dah masuk. Ashifa dah nampak dah, dia dah ni. Tak apa, cikgu juga tunggu. Kita buat quiz secara online ni. Itu pasal Muhammad lah. Nama pendek cukup. Baru seorang masuk, cuba kita buat quiz secara online ni. Kalau okey kita akan buat lagi kemudian. Pada hari lain kita buat. Cikgu pun baru nak try buat ni. Cikgu lah betulnya. Alamak, tak apa. Tak apa, lain kali lah. Kalau dah habis internet tak apa, lain kali. Baru ada seorang lah cikgu tunggu. Sikit lagi. Sekejap lagi ni internet lah. Saya dah boleh dah. Okey. Tunggu. Kalau habis internet ni. Cikgu tunggu dulu kehadiran. Cikgu! Boleh tak masuk? Cuba. Tengok. Macam mana nak masuk linknya? Okey. Nampak ni handphone kamu. Nampak tak yang butang tiga tu? Ada butang tiga tepi tu. Butang tiga tepi tu. Klik. Masuk. Masuk call messages. Cuba tak mak ayah tengok kan. Masuk in call message. Cikgu ada bagi link tu. Apa betul tiga tau? Masuk link. Tekan link. Cikgu masuk nama. Cikgu sekali lagi dah hilang. Hilang? Macam ni lah. Pulih mana? Butang. Okey, cikgu masuk lagi sekali. Masuk in call messages. Please. Cuba. Masuk in call messages. Ada link tu bagi https. Lepas tu
quizzes.com, join GC 079881. Cikgu, saya tak tahu. Ha. Cuba kalau ada mak ayah, minta mak ayah tolong tek bantukan. Atau apa abang kakak. Siapa lagi tu? Baru Ashifa je yang masuk. Yalan tak boleh eh? Cikgu tak boleh tak lagi lah. Saya dah masuk dah cikgu. Saya dah masuk. Tak. Ada nama ke cikgu? Saya dah masuk. Saya tak ada lagi. Saya dah masuk dah cikgu. Error sebenarnya. Kita tengok. Okey, ramai dah masuk. Okay. Kita tunggu lagi. Atika Fatihah, Ria, Zuzakira, Muzaffar, Aisyah, Dennis, Adam Amsyah, Azika, Fif, Amirul Ashifa, Mai, Afiq Imran. Okey, tak apa. Kita tunggu lagi. Ada 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okey. Sekarang kita ada lebih kurang 19 orang. Kokok ada yang nak masuk. Kita akan mula dalam 2 minit lagi. Yang lain boleh masuk. Dia cara dia Cikgu nak buka ikan lain. Cuba. Tunggu. Cara dia sedia dengan pensel. Sedia dengan pensel dengan kertas. Sambil mengira sambil pilih jawapan. Sedia dengan pensel dengan kertas ataupun buku dengan kertas untuk mengira. Dia dapat kira, klik jawapan, siapa cepat si cepat pilih dia dapat markah banyak. Okey, Hanan Sabina dah masuk. Okey. Boleh tak cikgu nak mula ni? Cikgu nak tekan start. Boleh. Tak apa, cikgu tunggu. Sekarang ada 16 orang masuk. Cikgu. Kita akan seminit lagi nak mula. Cikgu nak sedia dengan pensel, dengan kertas ataupun buku. Sambil tu kamu kena kira ataupun kira cepat. Cikgu campurkan soalan tambah dan tolak. Tolak yang tambah, tolak yang senang-senang lah sebab cikgu pun baru test lagi benda ni. Okey, ada 16 orang. Macam mana nak tengok tu? Sabar. Okey. Okey. So boleh cikgu mula? Cikgu nak mula? Boleh. Okey. So cikgu nak mula, cikgu akan tekan. Okay. Lagi tak yang masuk. Kita tengok 16 orang tak ada. Okey, cikgu nak mula eh. Okey. Kemudian cikgu akan tekan butang start dah. Okey. Cikgu akan start. Sedia soalan pertama. Okey. Jawab.
apa? Jawab apa? Nak jawab apa? Okey lah, ranking dia. Siapa jawab dia dapat ni? Dia ada ranking ni. Kita boleh tengok siapa nombor 1, nombor 2, nombor 3. Siapa cepat jawab dia dapat markah banyak. Sedang mendali. Siap, ada semua yang masuk. Okay. Mungkin ada yang tak dapat jawab ni, dia mungkin dia. Ada orang dapat jawab semua betul ke bos? Gua akan tamatkan tempo seminit dia. Dia tunggu. Apa yang sakit? Siapa yang sikit tu? Apa yang sakit? Tak banyak. Okey, cikgu tamatkan. Okey, kita tengok. Kita tengok siapa yang menang. Cikgu dah habiskan quiz. Ada orang dapat nombor 1, 2 dan 3. Tak apa, ini adalah permulaan. Aduh, saya kalah. Okey, tak apa. Ini kita buat kuis secara suka-suka. Nombor 1. Okey, tapi tak apa. Mungkin... Cikgu. Ya. Okey. Saya berapa? Aduh, saya okay, so okay, seronok tak main quiz ni? Seronok tak? Seronok. Tak apa, mungkin kalau dia ada mak ayah tolong, dia quiz ni dia siapa cepat jawab dengan cepat dengan betul dia akan dapat lebih banyak. Tak apa, jangan nangis-nangis. Ini adalah nanti cikgu akan bagi hadiah untuk siapa yang dapat nombor 1, 2 dengan 3 nanti. Nanti cikgu akan PM dia. Nombor 1 Adam, nombor 2 Amirul Afif, nombor 3
Nur Zakirah. Nanti cikgu akan PM, cikgu akan bagi hadiah. Okay, tapi tak apa, yang lain pun akan ada peluang pada lain kali nanti. Okay, so okay. Ada pertanyaan yang nak tanya kepada cikgu sekarang. Ada tak nak tanya apa-apa cikgu sekarang? Tak ada. Tak ada. Okey, ataupun kalau mana nak tanya kat sini boleh PM cikgu. Okey, cikgu nak semua buka kamera, cikgu nak ambil gambar. Buka kamera, cikgu nak ambil gambar. Buka kamera. Arifatah, Muzaffar, ni siapa eh? Zairatul Izda ni eh. Yang pakai tudung pink ni. Ingat siapalah nama dia. Ini Afrina, Akilah Lela, buka kamera ni. Okey, Afiq, Ryan, ya ini Afif. Ini okey, Firaz, ya ini Razif. Dam, Zakira. Okey, tak apa. Cikgu. Siapa yang buka kamera, ambil gambar lah. Live hari ini, kamu masuk. Okay, so kalau tak ada apa-apa pertanyaan, maknanya balik rumah, nanti kamu baca lagi buku teks, buku surat 2, 3 dan 4. Hari Rabu nanti cikgu akan bagi modul. Hari Rabu cikgu tak buat Google Meet. Hari ni cikgu buat sebab cikgu akan jawab. Hari Rabu nanti cikgu mungkin tak sempat nak buat, cikgu pun ada hal nanti. Cikgu akan bagi modul, kamu buat sendiri nanti hari Rabu nanti, boleh? Modul hari Rabu ialah apa yang kita belajar pada hari ini. Bagaimana nak menyatakan pecahan, nak mengenal pecahan 1 per 2, 1 per 4, 2 per 4, 3 dan per 4. Okey, cikgu ucapkan terima kasih kepada murid-murid yang berjaya menghadiri kelas pada hari ini. Cikgu ucapkan tahniah. Apa dia? Okay, so kalau tak ada apa, kita tak kasih Google Meet pada hari ini. Tunggu sekejap dah dari Google Lab. Okay, bye. Lab boleh lab. Cikgu tunggu semua lab dari Google Lab. Boleh pergi sarapan. Bolehlah mandi apa yang patut. Okay, bye. Bye. Bye, cikgu. Okay, bye.